the foundation of learning is reading. I don't know a smart person who doesn't read and read all the time. The problem is, what do I read? How do I read? Because for most people, struggle is a chore. So the most important thing is just to learn how to educate yourself, and the way to educate yourself is to develop a love for reading. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. It's that simple. Everybody I know who reads a lot loves to read. And they love to read because they read books that they loved. It's a little bit of a catch-22, but you basically want to start off reading wherever you are and then keep building up from there until reading becomes a habit. And then eventually you will just get bored of the simple stuff. You may start off reading fiction, then you might graduate to science fiction, then you may graduate to non-fiction, then you may graduate to science or philosophy or mathematics or whatever it is. Take the natural path and just read the things that interest you until you kind of understand them, and then you'll naturally move to the next thing, the next thing, the next thing. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. It's that simple. At some point, there's too much out there to read, and even reading is full of junk. There are actually things you can read, especially early on, that will program your brain a certain way. And then later things that you read will decide whether those things are true or false based on the earlier things. So it is important that you read foundational things. And the ultimate is when you walk into a library and you look at it up and down and you don't fear any book. You know that you can take any book off the shelf, you can read it, you can understand it, you can absorb what is true, you can reject what is false, and you have a basis for working that out that is logical and not purely just based on opinion. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. It's that simple. The beauty of the internet is the entire Library of Alexandria times 10 is at your fingertips at all times. It's not the means of education or the means of learning are scarce. The means of learning are abundant. It's the desire to learn that's scarce. So you really have to cultivate that desire. And if you really cultivate it, you have to not lose it. Children have a natural curiosity. If you go to a young child who's first learning language, they're pretty much always asking, what's this, what's that, why is this, who's that? They're always asking questions. But one of the problems is that schools and our educational system and even our way of raising children replaces curiosity with compliance. Once you replace the curiosity with the compliance, you get an obedient factory worker, but you no longer get a creative thinker. And you need creativity. You need the ability to feed your own brain to learn whatever you want. Read what you love until you love to read. Read what you love until you love to read. Okay, Assalamualaikum semua. Dah ready ke? Dah ada masuk? Wow, okay. Asmawi. Right. Okay, kita akan ke siaran dalam masa 3, 2, 1. Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Edwin. So, dalam topik kita perbincangkan hari ini adalah topik design. Sebelum tu sound check. Clear? Dengar? Kalau dengar tolong like ke apa-apalah. Komen ke
Kita kena sound check dulu Sekarang cakap seorang-seorang je rupanya. Dah ready. Alif Alfi lagi clear. Zulaika pun ada juga. Okay, Alhamdulillah. Wow, syukur kita pada hari ni. Okay, so dah ada orang masuk dah. Okay, so topik kita hari ni adalah berkenaan dengan design. So kebiasaannya lah kan, sebagai kita sebagai seorang designer, kita akan selalu terima kritikan design kita buruk. Jadi macam mana kita nak perbaiki design kita supaya kita bukan dalam keadaan design buruk setiap masa, dan ada jalan yang kita boleh lalui untuk nak perbaiki dan ke arah lebih baik. Maknanya customer tu tak adalah komplain pasal design tak cantik ke, dia cerita pasal benda lain pula. Cerita mungkin colour tak kena ataupun dia cerita gambar tak kena. Okay, so kita punya talk hari ni adalah daripada Puan Aisyah, bukan daripada saya. Topik saya topik SEO saja, topik Aisyah topik design saja. So topik saya mungkin akan buat pada hari Khamis, dan kita still tengah polling for apa nama tu? Kita tengah buat poll lah, sama ada apa topik yang sesuai untuk kita nak bicarakan. So siapa yang belum masuk lagi, saya jemput masuk lah. Okay, saya tunjuk. So ni dah. Pergi je sini, laman7.com/dg. Masuk je. Kita tak ada jual apa-apa pun kat situ. Tak ada nak suruh forward ke apa ke, tak ada. Nak join. Dia bukan grup pun, dia channel sekadar hebahan. Right. Okay. Speaker kita pada sekejap sebelum kita tutup pintu dulu. Okay. Rasanya sebab sekarang ni office kita tengah bocor, so ada orang tengah buat kerja sikit lah. So mungkin daripada bilik saya mungkin dengar sikit, mungkin daripada bilik Aisyah kat belakang tak dengar. Okay. So daripada mana tuan-tuan perempuan hari ni? Daripada rumah, daripada office, daripada Shah Alam? Cuba tulis sikit. Kita kena tunggu sikit respon, sebab kalau pakai restream ke pakai Facebook live, dia akan selalu ambil masa 30 saat, 40 saat, which is pelik lah pelik sikit lah rasa. Dia macam bercakap dengan batu, lepas tu harapkan batu tu reply, tunggu lama. Okay. Sebelum kita mulakan, boleh tak saya minta favor tuan-puan, tolong share dekat kawan-kawan, share dekat profil sendiri ke, share dalam grup ke. Video kali ni Aisyah punya session berbeza sikit dengan saya punya session. Saya punya session terus delete. Aisyah punya session kita akan simpan. Tapi ikut dia jugalah, kalau dia rasa macam nak delete, dia delete lah. Okay? Tu saya tak dapat janjikan apa-apa lah. Kalau dia nak delete lah. Tapi sebab topik design kan, design ni it's very broad, it's very open. Okay. Speaker kita adalah Aisyah. Aisyah adalah creative director untuk Laman 7. Beliau menentukan hala tuju untuk setiap customer dan setiap website yang keluar daripada Laman 7. So dia yang menentukan sama ada go or no go. And kalau bergaduh dengan customer, dia lah orangnya. Okay. And bukanlah bergaduh bertumbuk tau, tapi bergaduh tu macam defend the design, why we choose in a certain way. So design bukan kita buat lukis campak kat customer and then korang terimalah, nak ke tak nak. Okay, tak tahu. Dia ada proses perdebatan. So benda-benda macam tu, ni kita serahkan kepada pakar. Sebab orang arkitek, dia lebih mudah untuk terima kritikan dan lebih mudah untuk nak menjawab apa yang ada dalam kepala dia. Okay, so tanpa melengahkan masa lagi, terima kasih buat yang share. Tanpa melengahkan masa, saya jemput Puan Aisyah. Hai. Okay, wow, kuatnya suara. Oh, sorry. Sorry. Kuat sangat suara. No. Sorry, I punya volume full. Oh, okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Okay, kita nak tunggu sikit lagi ke ataupun kita nak live terus ni? Cuba korang cakap go ke, no go ke? Apa, kita boleh tanya-tanya dulu. Kenal-kenal dulu siapa yang join live hari ni. Boleh juga kan? Hari ni ada L ni. L ni, ya Allah, rajin betul. Rajin. Kita ada nampak berapa orang yang rajin tiap-tiap kali datang kat sini. Join live dari laman 7. Okay, ni Aman. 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 Ni bos. So, dia memang tak ada kerja pun. Kita pun ada senior designer pun ada join juga saya tengok. Ni buat Firdaus anniversary ni. Saul. Ni Firdaus ni senior ni. Ni pakar. Dia banyak menang award, Malaysian Award. Ada Lukman Pisul. Ada Shina, okay. Ada ni Puan Zulaika. Ni yang our note taker yang power. Okay, Asha, semua orang dah indicate go, let's just go. Okay, kita start. Saya undurkan diri tau. Before tu sambil kita, okay, thank you so much Edwin. Okay, so before tu saya nak kenal juga audience saya kat sini sebab saya ada nampak ada yang designer kan, ada developer, ada juga daripada journalism, content writer saya ada nampak. So boleh tak yang lain-lain tu boleh share sikit apakah profession anda, dan kalau anda seorang designer cuba tulis designer apa, graphic design ke, web design ke, UI UX kan. Kalau boleh nak best sikit cuba tambah sikit berapa tahun pengalaman kalau nak share lah kan. Tapi at least tulis lah, saya nak tahu audience saya. Hari ni kita akan lebih pada web design, tapi kalau ada ramai yang daripada bidang yang berkaitan yang luar sikit dan kita boleh touch sikit lah design. The reason why because background saya architecture. Okay. So sekarang ni saya buat web design, jadinya saya ada knowledge yang portable, yang saya boleh design knowledge tapi bawa ke web design. So mungkin boleh share juga apakah profession anda. Right. Okay, just nak share sikit. Okay, seperti Edwin dah kenalkan tadi, saya adalah seorang creative director dekat laman 7. Dan sebelum ni saya ada banyak pengalaman lah daripada design as dalam architecture, and then saya ada buat web, and saya juga boleh buat web development. So dari situ saya ada banyak overview lah dari segi design ni punya tu. Oh, graphic design tu full stack developer pun kita ada Baru berjinak-jinak web designing. Okay. Welcome to web design. Encik Fazril. Graphic design. Okay, alright. So saya nak tanya, siapa kat sini yang kalau bukan design pun boleh share juga kalau bukan design pun boleh share juga profession and kenapa anda join live ni. Kita ada student pun ada. Wah, tahniah. Oh, ni pun ada juga geng kita. Cik Firdaus Ahmad. Geng architecture juga. Architecture tu UX designer. Dah 6 tahun dah pengalaman. Okay. Ni jujur terus jujur sebab design buruk. Khalid, tahniah. Baru grad. Okay. So banyak grafik, banyak UI UX, banyak web design. Okay, kita teruskan lah. Okay, first saya nak share screen. Okay. Untuk presentation ni, better kalau serius nak belajar, ambil nota. Sebab kalau tak ambil nota, nanti kita tak nampak bigger picture dia, apa isi-isinya. Okay. Sementara tu saya share screen. Teruskan share jawapan anda. Okay, nampak Okay.
Masih belajar web design untuk ajar team. Okay. Ni very good front-end developer. Now improve design. Right. So kenapa kita design kita cantik ataupun buruk? Okay, before kita start kita kena faham apa tu definition buruk and apa tu definition opposite tu ialah cantik. Okay. I'm not going to go into much detail tentang yang cantik ke pretty ke because cantik ni subjektif. Okay. If you want to say lukisan tu cantik, subjektif. Ada orang suka lukisan Mona Lisa tu dia rasa cantik. Ada orang dia rasa macam apa signifikannya kan. So cantik tu sangat subjektif. Tapi apa yang kita boleh gantikan dengan cantik tu is something yang aesthetically pleasing. Maksudnya sedap mata memandang. Okay. Asalkan dia sedap mata memandang, boleh kira cantik lah. Okay. And then lawan dia ialah buruk lah kan. Kalau tak sedap mata memandang, lawannya ialah buruk kan. Menyakitkan mata ke, tak selesa ke. Yang tu pun boleh kata buruk lah. Mungkin perkataan buruk ni agak kasar. Tapi it is what it is. Itu je description rasanya yang ada. Okay. So, bila kita, kalau sebagai designer, bila nak cakap pasal, kita nak komen pasal something yang design ke apa tu, kita kena guna terminologi yang betul. Ayat, perkataan yang betul. So, kalau even within your team, let's say if you work in a team in design, you have to use the right words. Jangan cakap, oh benda ni tak cantik, benda ni tak suka, I suka ni. Okay. Benda macam tu dia tak membantu kita. Okay, tak sebagai designer bila kita dengar, oh design kita cantik, pun tak membantu kita sebenarnya. Okay. So kita kena tanya, kenapa, apa yang buat dia cantik, apa yang buat you tak suka. Okay. So definition buruk pula ialah benda yang tak kisahlah apa-apa kan. Tak boleh baca, confusing, kita tak tahu mana yang penting. Okay. And benda tu doesn't prompt any action. Maksudnya kita tak tahu apa nak kena buat pun lepas kita tengok sesuatu tu. Lepas kita tengok website tu, lepas kita tengok app tu, kita tak sure what are we supposed to do. Kan. Itu pun boleh consider as design yang buruk lah. Tak seronok nak pakai, rasa macam susah. Okay. Kita tengok bersepah, alignment tak betul. Okay. Mungkin untuk mata yang bukan designer, mungkin dia akan rasa, dia tak faham, tak nampak sangat lah alignment issue. Tapi dia akan nampak, dia akan perasan something yang tak comfortable. Dia akan perasan ada benda yang tak kemas. Kan. Color combo salah pun menyebabkan kita sakit mata tengok, ataupun benda tu tak jadi tak boleh baca. Crowded sangat, satu isu. I rasa crowded design ni sangat popular kat Malaysia ni kan, kalau tengok. So I hope together kita akan perbanyakkan designer yang bagus dan kita akan bersama-sama mencantikkan visual-visual dekat Malaysia ni. Okay, kita kurangkan crowded tu. Okay. And also gambar yang mismatch dengan expectation. You expect nampak benda lain tapi gambar tu keluar benda lain. Okay. So apa impact dia kalau design kita ni buruk? Kan? Apa impact dia? Okay. Of course it's not, maybe kalau benda ni tak critical, it's not going to kill anyone. But maybe it can. Okay. When it comes to, kalau you nak tunjuk safety, you nak tunjuk where is the exit kan. Tapi kalau kita cakap pasal web, maybe it's not directly related to health. Tak ada orang betul-betul akan mati lah kan. Mungkin ada. When it comes to road signs ke punya design. Tapi generally, masalah dia ialah orang tak faham. Orang tak faham, bila kita tak faham, kita tak boleh ambil tindakan. Dan bila tak ada tindakan, maksudnya you tak dapat sale, orang tak boleh guna your app, ataupun orang tak isi form, orang tak sign up, ataupun people just don't do anything lah kan. Sebab orang tak faham. Bila orang tak faham, people don't care. Sebab you kena ingat, psikologi human ialah memang human, people don't care kan. Kita sebagai seorang macam ads ke, website ke, produk ke,
produk tu sendiri kena tunjuk yang macam, kena justify ke orang kenapa orang perlu care. Kan? So antara cara-cara nak buat people care is to have a good design lah to begin with. Kan? Okay? So kita masuk topik kita. Ya, betul. Antaranya design buruk, message tak sampai. That's true. Message tak sampai dan orang tak faham dan tak boleh buat tindakan. Okay? And selalunya untuk website, tindakan yang selalunya lah yang kita nak dari website ialah bila contribute to sale, kan? Sama ada nak sale ataupun nak prospect to contact kita. Kalau service nak prospect to contact. Kalau benda ni orang tak contact, orang tak buat sale, kita takkan dapat lah apa yang kita nak daripada website tu. So maksudnya design tu jadi fail lah, kan? Design buruk. Okay, so kat sini hari ni saya akan share tiga main point. Tiga main point macam mana nak atasi masalah design buruk. Okay. Kita akan start pakai screen lah. Okay. The first is kita kena faham tujuan. Okay. Nanti saya explain lebih detail. Kedua, kita kena ada strong basic. Okay. Dan yang ketiga, kita kena we have to know sebagai seorang designer, we have to know how to take feedback. Okay. Sebab, okay, ni saya akan explain. Okay, satu-satu. Design outcome kita, kena ingat design outcome, silap. Okay, boleh lah. Outcome kita, okay, datang dari proses. Okay. And proses ni datang dari input. Allah, tak muat. Benda lah Syah ni. So, okay, kita boleh baiki. So, input, proses, outcome. Okay. So, kita dah ada outcome. Kita mesti ada feedback. Okay. So, kalau tengokkan, okay, nombor 1, faham tujuan ni is part of input. Okay. Antara part of input, strong basic ni is part of our process. Okay. And then number 3 is kita kena tahu macam mana nak feedback. Okay. Sebab bila kita boleh take feedback, kita boleh improve input, kita boleh improve process dan kita boleh improve kita punya outcome. Right? Okay. Now, dia kalau ada apa-apa soalan boleh tanya terus. Okay. So first, tujuan. Okay. So tujuan ni basically kita punya goal and objective. Okay. Kita kena ingat selalunya design ni dia mesti kita akan ada design untuk at least 2 pihak. Satu owner, satu lagi kita panggil audience lah. Audience. In other words, it can also be owner ni untuk siapa yang nak sampaikan message tu lah. Kan? Audience ni the receiver. Okay? Siapa yang akan menerima message tu. So kita kena faham apa tujuan dia. Okay? Apakah goals dan objektif. Okay? Apakah konteks. Ni sangat penting. Ni ialah konteks. Okay, konteks. Konteks ni maksudnya anything lah, setting. Kalau orang biasa kan, biasa buat kajian before buat design, dia faham lah konteks ni apa. Konteks ni setting. Maksudnya before setting tu,
bukan setakat owner dan audience, tapi audience punya minda dia, dia punya persekitaran dia, okay. Mungkin market macam mana, apa persekitaran luaran macam mana, apa-apa yang mungkin akan affect kita punya design outcome. Alright. Yang tu tujuan. Okay. And yang tu tujuan untuk design tu. But we also have another tujuan is apa tujuan kita sebagai designer. Okay. Sebagai designer, kita kena faham. Okay, designer. Okay, kita kena faham yang kita ni bukanlah artis. Artis ni maksudnya artis yang commission to do work yang kita boleh buat suka hati kita je. Okay. Sebab artis ni dia lain, dia orang tu self expression. Okay. Dia ada dia punya cara untuk buat sendiri. Dia ada style yang tersendiri. Okay. Orang yang commission dia nak tak nak kena terima je kerja dia. Okay. Kita designer bukan artis tau. Kita kena faham tu. Macam yang I explain tadi, kita design. Okay. Design tu outcome tu based on input dan proses kita. Input, proses. Baru kita akan capai outcome ni. Okay. So having said that, maksudnya kalau input kita tak bagus, kan, maksudnya kita tak define the goals properly, kita tak faham objektif, kita tak faham apa owner yang minta atau klien yang minta atau bos yang minta, kita tak faham. Audience pun kita tak faham psikologi dia, kita tak faham apa yang dia perlukan. Of course, naturally, outcome ni akan fail. Sebab kita tak, input tu salah. Okay? Ataupun mungkin input tu betul, tapi proses kita salah. Proses tu, kita tak tahu macam mana cara nak design tu. Kita tak tahu macam mana nak solve the problems. Okay? So, outcome pun akan fail juga. So, dia kena input dan proses tu dua-dua kena betul. Dua-dua kita kena perbaiki. Okay. So kat sini just now kita ada input. So tujuan, understanding tujuan website ni kita kena betul-betul fahamkan tujuan nak design tu untuk apa, tujuan projek tu, tujuan website tu ke, tujuan app tu untuk apa. Kan, contohnya kalau bila orang nak buat website, contoh-contoh yang common ialah dia nak orang contact, dia nak buat sale, dia nak kumpul leads contohnya, okay, ataupun dia nak tunjuk showcase produk-produk dia supaya orang inquire ke, okay. So benda-benda tu adalah untuk website, okay. Tapi kita sebagai designer, kita kena faham itu tujuan kita design ialah untuk mencapai objektif tu. Jangan buat design yang short sendiri. Maksudnya design tu cantik, very impressive, orang puji cantik, tapi end up kita lupa pasal apa tujuan projek tu, apa tujuan kita nak buat design ni. Adakah design ni, website yang kita buat ni membantu untuk klien kita dapatkan lebih banyak prospek? Adakah design ni, website ni membantu untuk customer faham pasal servis kita? Okay. So yang tu kita jangan lupa. Jangan hanya fikir sebab nak cantik sahaja. Kena fikir benda tu kena juga address apa yang kita perlukan, iaitu in most cases design kita nak action. Kita harapkan action daripada pengguna tu lah. Pengguna produk tu. Okay. I think one of the common one, contohnya bukan common lah, it's very simple example is like you can have like a beautiful door, tapi orang tak tahu macam mana nak guna. Orang tak tahu knob dia, how does it work kan. So end up people get frustrated to use it. Okay, so pointless lah design tu. Unless memang tujuan design tu untuk menyusahkan orang lain. Okay. Number 2,
strong basic. Strong basic ni ada kena mengena dengan proses kita lah. Kan? Macam mana kita nak convert apa-apa input yang kita ada tu kepada outcome. Okay, tu berlakunya proses. Okay. Tapi I nak fokus pada basic. Sebab kadang-kadang, I tak tahu kenapa, some people bila dia habis dia belajar university, dia lupa terus. And they come into the work and they forget everything about, even though they learn about design. Okay. But the fact is, kita kena selalu revisit basic. So, basic in design, siapa boleh share? Apa basic in design apa? Apa basic dia? Siapa boleh teka? Saya kena bagi 10 saat masa sebab kita ada delay. Ni dah ada orang tanya ni, strong basic tu apa tadi? Colours. Ya. Lagi? Simple is better. Okay. Lagi? Yes. So basic ni, basic yang paling basic, visual hierarchy, is actually our principles in design. Yang ni kena selalu revisit and keep practicing. Okay, principle in design. Yang ini cuba tanya balik kan. Kalau siapa-siapa kat sini ada anak-anak, ada team leader, make sure tanya. You boleh namakan 5 tak? 5 antara 5 principles of design. Okay, and bukan setakat kena tahu kan, tapi kena faham. Okay, sebab kalau tak faham, kita tak tahu macam mana nak guna pun. Okay, kita tak tahu macam mana to put it into practice. Okay. Sebab design ni bukan, like I mention dia bukan art. Okay, of course they share the same principles in design ni, they share the same principles in art kan. Adalah they share, the overlap. Tapi the way we use it is completely different kan. Sebab in art is, like I said, is a self-expression. Orang lain boleh interpret anywhere, anyhow they want it kan. Kita boleh tanya 5 orang pasal Van Gogh punya drawing punya interpretation, and kita akan dapat 5 jawapan yang berbeza. Tapi when it comes to design, kita tak boleh buat macam tu. Bukan, it's not our purpose untuk self-expression. Kita nak orang tu dapat message yang sama. So design ni, design is science and math. Science. Macam mana nak connect je ni? Science and mathematics. Okay. Science ni psychology, termasuklah psychology, mostly human psychology, behavior. Mathematics ni numbers lah kan. Numbers. Okay. So kita kena faham benda ni. Okay. So design principle antaranya, okay, I'm just gonna say, tapi of course yang ni you kena cari sendiri lah. Nak cerita memang panjang gila kan. So bagi I lah, antara yang paling penting yang kita kena pegang sebagai designer, prinsipal yang basic sekali is hierarchy. Okay, yang ni yang paling utama sekali nak kena pegang. Hierarchy, proportion, focal point, alignment, and contrast. Ada lagi ke? Okay. But I would say benda ni kalau you pegang, you faham kau pun dah cukup lah. Okay. So contrast ni kan diorang ni ada overlap kan. Tapi of course lah kita kena faham the concept. Proportion and proximity.
Sebab yang proportion ni berkenaan dengan scale, sizing, relative sizing from one element to another. Proximity ni is the distance, okay, the relative distances. Focal point ni macam mana kita nak cipta focal point whereby kat mana orang tengok, okay. Alignment ni cara kita susun layout tu, okay. Contrast is macam mana kita nak create differences, sama ada in colour or in shapes or in size. Hierarchy ni boleh kata importance lah. If you were to rate importance in 1 to 5 contohnya. Okay. Next, you need to know about colour theory. Is it colour theory? Yang you kena faham colour wheel tu lah. I rasa kalau you guys belajar design ataupun belajar foundation in arts, mesti akan belajar ni colour wheel theory ni. Kan? I dulu belajar architecture tapi pernah masuk foundation in arts sekejap. Memang belajar lah colour theory ni, kena buat sendiri. Guna poster colour, tulis tone, hue. Kan, lepas tu kena tulis, kena buat lah all the palette colour tu. Okay. Colour theory. So kita ulang balik. Satu, kita kena belajar principles of in design. Okay. Dia ada banyak lagi tau principle in design. Tapi they kind of like overlap one another. You just kena faham dia punya konsep dia tu macam mana. Macam mana nak pakai. Okay. And benda ni kena banyak practice lah. Kena banyak practice and kena selalu baca balik. Kalau I nak recommend buku I boleh recommend lah. Boleh baca pasal Vinelli Canon. I think that one is a good principle explanation of principles in design. You know Massimo Vinelli kan? Massimo Vinelli. Cari dia punya buku tu, tajuk dia Vinelli Canon. Yang tu dia ada cerita pasal principle in design. Tapi cara dia tulis poetik sikit lah. Rasanya kalau dah biasa baca buku-buku design atau buku architecture, faham lah ni pasal kenapa tulisan dia poetik-poetik tu. Colour theory. Lepas tu kena faham. Dia orang bagi link. Thank you. PDF. Okay. Ada physical book dia. Beli kat book depository. Lepas colour theory. Yes. Lepas tu next one kena tahu ni golden ratio. Golden ratio. Ni pun kalau basic design school, rasanya first year je dah belajar dah golden ratio ni. Golden ratio ni yang come up oleh Leonardo da Vinci lah. Dia yang 1/3 tu. Okay. So everything is 1/3. So dia ada dia punya 1.6 something punya calculation. Okay. Yang tu cara nak pakai dia, I rasa yang ni yang paling senang lah sebab dia bahagi 3 je apa-apa pun. So let's say if you have a canvas, okay, you bahagi 3. And then you position your composition tu within this point as a focal point. Yes, 1.6.18 panjang lah nombor dia. Okay. So ini cara pakai dia lah. Okay, 1.3. Yang ni secara ringkas saya cerita. Dia ada lebih detail lagi explanation dia. Okay. Tapi secara ringkas dia macam tu. Okay. So ikutlah you nak buat macam ni ke composition dia. Contohnya. Another word. Yang ni untuk web sesuai. Untuk digital sangat sesuai lah pakai golden ratio ni. Kalau another ratio is the Fibonacci ratio. Fibonacci ratio ni dia dynamic sikit. Okay. Dia lebih kurang macam ni lah dia punya. Sebab dia by sequential. Dia ada sequence number dia. So kalau sequential dia number dia macam mana tu. Tapi kalau nak pakai grid ni,
Yang ni lebih sesuai untuk prints. Prints atau physical, benda yang fizikal yang tak berubah size. Macam kalau web atau digital product, kita akan berubah size mengikut screen device yang kita pakai. Tapi kalau Fibonacci ratio ni kita boleh pakai untuk benda yang fizikal lah. Golden ratio favorite. So kalau designer tak tahu pasal golden ratio, check balik diri, cari macam mana nak pakai ratio. Macam mana nak guna ratio ni, sebab proportion ni penting tau. Jangan underestimate kepentingan ratio ni, sebab kalau ikutkan golden ratio ni kan yang by Leonardo da Vinci, dia punya teori is that semua benda alam yang natural ni dia ada wujudnya golden ratio tu. Termasuklah human face, termasuklah human body. Sebab tu kalau golden ratio ni dilukis yang gambar orang tu kan, the Vitruvian Man. Let me know if I'm getting tak tahu ratio. Alah, mengada lah Izzuddin. Okay, so kalau kita tak, so maksudnya kat sini point Leonardo da Vinci punya point is that kalau kita lukis something and kita totally disregard golden ratio ni, maksudnya kita tak pakai langsung, somehow the outcome tu bagi manusia akan tengok and kita rasa tak comfortable. Okay, kita tak rasa comfortable. So anywhere you can, try to use this to your advantage lah. Kiranya kalau you tak tahu, you susah nak buat design decisions kan, macam nak buat composition macam ni ke macam ni, bentuk A ke bentuk B, come back to golden ratio kan. Try to come up with mathematical calculation for it. Size ni, and then you tengok instantly you punya design work akan improve, you punya quality tu. Somehow it looks much better when you try to implement golden ratio ni. Okay. There's another one yang I think pretty popular in UI UX punya community is Gestalt principles. I tak sure lah I sebut betul ke tak ni kan. Sebab I tak pernah tengok video lagi. I just baca je. Okay. Jangan kutuk orang kalau salah sebut bahasa English punya word, because that means they learn it from reading. Okay. So Gestalt principle ni more like a psychology punya thing whereby manusia tend to group items and nampak and try to make up an image in our mind. Macam itulah lebih kurang cara simplenya. Kat situ ada GRT calculator. Yang tu boleh buatlah golden ratio punya calculator. You boleh masukkan typography size. Kat situ and dia tolong calculate kan the other typography size ikut golden ratio punya ratio. Okay. So anyway, you can learn about Gestalt principles. So Gestalt principle dia, contohnya kalau contohlah kalau I lukis macam ni kan. I lukis dotted lines je. Tapi in my mind, kita nampak triangle. So that's Gestalt principle lah. So if you understand this, you can apply it into your visual design and you can further take your design to the next level lah kiranya. Okay. Siapa ada soalan lagi pasal nak kuatkan design basics? Soalan ke? Hicks Law. Hicks Law ni apa I pernah baca pasal ni tapi I lupa dah apa dia. Ataupun I'm having brain fart right now. Share sikit Iman Nazri, share sikit Hicks Law. Sebenarnya ada
dalam design, Edwin nak tambah. I sambung pasal Hicks Law. Okay, so Hicks Law is basically, it's a design philosophy. So it's more like the more choices you present to your audience, the more it's Yes. difficult to make a decision. So it's a philosophy, it's not a principle. Sangatlah. It's a psychology. It's a psychological aspect. principle. So I think you probably want to share about psychological design. Kita kat laman 7 kita ada juga tau. So kalau nak cepat, I boleh paste link lah. Kejap lagi I paste link. So sorry kacau. Paste link yang tu kan, yang UX design psychology tu Dah belah dah. Okay, tak apalah. Next. Okay, next. Yang ni yang paling goal, I rasa paling goal sekali lah when it comes to being designer. Sebab yang number 1 and number 2 tadi, yang tu macam given lah. Any designer, when you become a designer, of course, you kena tahu input dia apa, fahamkan tujuan buat website, okay. Macam kita lah, kita nak hidup kan, kita nak kerja, kita kena faham kenapa kita kerja. Kan, barulah kita, bila kita faham why tu, baru kita boleh buat kerja dengan sebaik-baik. So macam design. Okay, and the next is kita punya knowledge tu, knowledge in design kita. Forget about how to do all this advanced thing. Focus on our basic. Strengthen our basic, betul-betul orang tak boleh tipu you lah pasal design principle ni. So once you are strong here, you senang nak tackle banyak problem. Okay. So the third one, I think kat sini ramai, I think bila you apply benda ni, it will change you lah. It will make you a better designer. Is number 3, knowing how to take feedback. Siapa kat sini pernah design dia kena reject kan, ataupun bergaduh dengan klien ataupun dengan bos, lepas tu tak ke mana. Ataupun masa kalau student universiti lepas design crit dengan lecturer, rasa macam nak mengalir air mata kan. Tak tahulah you guys pernah lalui ke tak semua benda ni. Tapi kalau pernah lalui, okay, macam mana kita nak buat? Macam mana kita nak jadi orang yang boleh terima feedback and actually improve? I'm not just talking about feedback yang konstruktif tau. Contohnya usually when you get feedback from lecturer pun designer, and naturally you akan dapat feedback yang konstruktif. You somehow know what to do next kan. Tapi in real life, the reality is that you will work with people from many different backgrounds, and they will use words, they will use different words to say what they mean, tapi you faham differently. Okay, because memang realitinya bila kita kerja, kita akan jumpa orang dari pelbagai background. Okay, our boss mungkin bukan dari design background. Maybe lah if you work in a team, in a big team, semua dalam the same background. Tapi as you work with clients, masuk je client tu are not the same background kan. Alright. So macam mana kita nak take feedback ni? Okay. Here's the thing kita perlukan constructive feedback. Baru kita boleh improve. Okay. So, kalau orang tengok design kita and dia cakap, oh cantik, oh terbaik, ataupun oh buruk, dan macam mana kita nak buat? Kita tak boleh move on daripada situ. We're not going to be a better designer from there. Okay. So, macam mana nak tukar orang lain apa yang dia cakap tu and turn it into something yang konstruktif. Okay. The way I see it, kalau klien tu suggest kat kita something else, design lain, it's
because it comes from a place of self-diagnosis. Maksudnya, dia nampak design kita tu and dia ada rasa something, lepas tu dia akan come up with the solution yang dia rasa betul. Setuju tak? Okay. Maksudnya, dia ada rasa something, dia ada rasa ada issue, lepas tu dia come up with the solution yang dia rasa betul. Maksudnya dia yang pakai topi designer bila dia suggest kat kita something. So, sebagai designer, we as designer, katakan inilah designer kan. Designer, kita kena faham. Kita kena fahamkan. Okay, kita kena fahamkan apakah isu dia. Apakah concern dia. Okay. Instead of kita biarkan kita punya klien ataupun kita punya boss untuk self-diagnose and campak balik suggestion kat kita, better kita fahamkan, okay, what is your concern here actually? Kita try fahamkan, okay? Kita ada some designers, I know dia cepat terasa kan. Dia cepat rasa macam defensif kan. Oh, you kutuk design I kan. Rasa macam terkoyak hati sikit kan. Tapi actually, you kena pandai separate yourself from your design. Because you are not your design. Dia kutuk design you, tak bermakna you are bad designer. Okay. Remember macam I explain earlier tadi, design is just your outcome. Your outcome from your input and process. Meaning, kalau design you tak cukup bagus, you kena improve the input, improve the process. Okay? So, sekarang ni, bila you fahamkan your client or your boss, you kena fahamkan lah. Kan? Jadilah seorang designer yang cuba memahami. Okay, apakah isu, apakah concern. Okay? Lepas tu, bila you dah faham apakah concern dia yang sebenarnya, barulah you sebagai designer yang ada yang faham the design process and you faham what are the inputs that we have, baru you boleh provide a better solution. Kan? Okay? So, tak semestinya you kena defend. So, to me, the word defend tu come to a certain extent je. Kan? Kita bukan nak terlalu defend sangat apa yang kita nak design tu. Tapi kita cuba fahamkan klien atau fahamkan bos kita tu and then share with them supaya dia nampak perspektif kita macam mana. Tapi at the same time, kita designer ni bukan kita semua betul tau. Designer tak semestinya semua betul. Especially if you're working with client. Sebab at the end of the day, client tu yang akan hidup dengan outcome yang you dah come up with. Okay, dia contohnya logo kan. Dia at the end of the day, business dia akan start with the logo that you have designed. And you move on to new projects. So kita bukanlah orang yang semua kita betul. So kita kena faham juga perspektif klien macam mana. And then apa knowledge kita pasal design, baru kita boleh come up with a better design. Firdaus, jom. Banyak ni nak cerita ni. Jom, siapa kita ada share link nak join borak, boleh klik link tu and jadi guest. Ni special sikit hari ni. Boleh jadi guest and boleh cerita sikit. Kalau segan pasang kamera, tak payah pasang kamera, tak apa, ada suara pun dah okey. Okay, I nak baca sikit apa komen dia ni. Basic role for US that receive. Tak cukup tak cukup tempat. Okay, sekejap baca sekejap. Kalau klien nak instant feedback, just speak the fact even though you may trigger them. Back out your point with reality and user validation because without user validation, every assumption feedback unknown meaning and
Want to claim their exemption for the sake of good experience. Ya, betul. Ya, silakan tanya Encik Mishamuddin. Boleh. Sementara kita tunggu Muhammad Mishamuddin ni reply, kita tengok ada soalan-soalan sebelum ni ataupun Okay. statement lah. So contoh daripada Tuan Safir. Tuan Ahmad Safir ni kawan kita lah. Educate Dia kena client. pandai educate klien. Sekarang Cuba ni cerita sikit. the most important thing is not really to educate client, it's really to educate yourself. Be so good at design principle, understand every single thing, and dia cakap apa pun, you know what they meant. Sebab kalau Tuan Safir ni seorang accountant tau. So contoh kalau untuk Tuan Safir ni, ada orang cakap margin dengan profit tu benda sama. Confirm lah dia akan cakap salah kan. Okay. So kalau dalam design pun sama juga. Ada orang cakap alignment tapi yang dia masukkan sebenarnya line. So kita kena tahu, kena ubah-ubah sikit lah Educate. Lagi satu, perkataan educate ni bukan bermaksud kita mengajar orang. Root word dia adalah educe. Educe bermaksud menarik keluar. So tujuan kita bila kalau katalah jumpa customer ke kan, kita kena educate customer. So term educate tu kita salah guna tau. Educate tu adalah kita kena korek apa yang dia nak. So kalau secara Sokratis ni pula, bring out, tanya soalan. Sampai kita jumpa apa sebenarnya permasalahan yang dia hadapi. Okay. So kadang-kadang customer tu dia berkeras lah. Contoh kita pernah ada customer dulu, seorang daripada India. Dia minta color bendera India, putih, hijau dengan orange. At the same ratio, 30%. So you bayangkan macam mana nak buat website dengan gunakan color yang contradicting with each other ni dalam satu website. Confirm pening lah kan. Tapi dia berkeras nak buat juga. So in the end kita terpaksa reject lah sebab dia nak buat design ikut taste dia sendiri. And we know for sure kalau dia buat design yang based on taste dia sendiri, dia tak akan capai result yang dia nak. Okay, ada soalan lagi ke? Okay. Boleh terangkan prinsip the customer is always right. Can I answer this one? Okay, prinsip the customer is always right ni for service base dia tak applicable sangat sebenarnya, especially when involve experts. Okay, you can always advise. To me lah, yang ni bagi you can always advise, but at the end of the day they have to decide. You just present the facts. Okay, option A macam ni, in fact present the facts, and then option B macam ni. Apa impact dia? You just inform them. But if they insist to go with the one yang ada less benefit, then it's up to them lah. At least they know that there are risks to their decisions. Itu je yang kita boleh buat. Sebab kita hanya consult advice. Sebab benda ni dia tak, this one tak boleh lah samakan macam doktor because that is life threatening kan. Even doktor pun dia akan bagi option. You nak treatment A or treatment B. Treatment A, these are the risks, these are the benefit. Treatment B, these are the risks and these are the benefit. And patient akan pilih. Kecuali benda tu ada satu je option yang boleh buat lah untuk selamatkan nyawa. Okay. So customer is always right. Tak applicable sangat lah, I would say. Ada orang masuk. Okay, kita tutup iPad je, boleh? iPad, boleh. Okay, sekejap. So untuk customer always right sebenarnya tak ada benda yang betul kat dunia, tak ada benda yang salah. Lagi jawapan philosophical. Lagi jawapan philosophical lah. So ada yang bagus, ada yang tak bagus. Ada yang bagus pun mungkin jadi tak bagus. So dua-dua betul, dua-dua salah. Yang penting ada decision to move forward. Okay? Pada saya tu je lah. Kalau dia berkeras dia nak ikut cara dia juga, then kita teruskan je lah. Biar je lah dia ikut cara dia. Kalau it turned out bad, is their thing and dia dah bayar kita,
and it turns out bad for them, so be it. Kita dah advise lah. Kita nak buka untuk Tuan Ibtisam Azhar. Okay, Assalamualaikum Tuan. Ada soalan apa-apa ke? Tapi tak keluar webcam Check check microphone. Check microphone setting. Line dia macam teruk ni. Ada soalan lagi ke? Ni Tak apa, Asha sementara tu ada Marha. ni. Okay. Typography, is it one of the design principle? Typography, I would say it's the elements. Dia sama kategori macam shapes, lines, colours. These are the elements. Principles ni dia tak ada benda yang tangible. Nama dia prinsip. So dia bukan macam pencil ni boleh nampak kan. Principle ni more like the how to use it, the thinking behind it. Okay. Dia tak ada specific element. Okay. So Asha, macam you sebut ya. Mungkin boleh tulis kat iPad beza elemen, principle dengan philosophy. So ada tiga-tiga ni, selalunya orang akan combine tiga-tiga ni and dia pakai berterabur. Okay. At the most basic kita ada elemen. Elemen ni ialah benda yang tangible selalunya. Tangible ni maksudnya benda yang kita boleh nampak atau kita boleh touch. Okay. Ni gambar tangan. Okay. Selalunya benda yang tangible lah. Okay. So elemen ni nak faham is this tangible. Dalam design, elemen is at the most basic is a dot, a line. Okay. Ni dot lah. And then line. And then from the line, we can make up shapes. Okay. And then from the shape, we can make up object. I lukis. Kotak lah pula patut lukis. Pyramid kan. Okay. So these are elements. Okay. So apa yang termasuk dalam elements ialah mungkin dia punya colour ke. Okay. So we have colour. Wait. Guna colour lain. So we have the colour. Okay. Move on to the principle pula. I think just brief explanation cukup lah. You don't have to go nerdy on me. Asha dia memang cerita tahu. Kalau dia cerita pasal design, dia akan jadi nerd gila kan. Sampai orang pun mutah. Okay. So principle ni is the way I tak tahu lah apa definition yang apa scholar punya definition kan. But the way I think about it is how do we manipulate all this kan. Kita nak manipulate dots, kita nak line, shape, objects ni, colour, whatever lah, into a composition. Kita nak buat into a composition. Okay, macam mana kita nak guna? Nak guna ni. It's like our invisible design tool lah. Okay, it's our invisible design tool that we use. Okay, macam mana kita nak buat benda ni compose. So that we can get the result that we are after. Okay. Kita nak dapat result. Contoh result tu, this time result yang I'm talking about bukan maksudnya result of dapat sale ke apa. Tapi result of design principle ni contohnya hierarchy. Mana yang you nak tonjolkan? Okay, antara point 1 to 3 text kan? Text 1 to 3. Contoh we have 3 text. Ni I tulis box je lah. Okay. Katakan kita ada 3 text box. Okay. Mana yang I nak tonjolkan? Mana I nak jadikan dia utama? Bila orang buka website ni, first thing they see is what? So these are the mini results that I'm looking after lah. Okay. Ataupun you boleh panggil effect. Apa effect yang you nak capai? Okay. Cukup ke sampai situ? Cukup kan? Last kali mungkin design philosophy ataupun design psychology.
Okay, design psychology you explain lah. Okay. Okay, so basically daripada banyak-banyak elemen, dia akan membentuk design principle. Daripada design principle, kita akan bentuk design psikologi. So design psikologi pula adalah kita nak susun secara persuasif supaya orang perform the desired action. Okay, so kalau kita nak orang tu klik button kat page kita tu, satu button je, make sure buat button tu besar dan terang benderang dan bagi tahu sila klik button. Tu kalau ada satu CTA. Kalau ada 10 CTA mungkin susah lah kan. That's why kita go back to principle, hierarchy. Apa yang penting kat dalam page ni? Kita nak move on kan dia ke next page kan? Betul. So itu sebab kalau keluar pop-up, dia akan keluar X tu kecil je kat atas tu. Sebab kita tak nak orang klik sebenarnya pun. Kita nak biar je pop-up tu keluar. Dan ada satu term ni, lagi satu kita tunjuk. Nama dia, alamak tak boleh buat Kiranya nama kita dia ni cognitive dissonance. So cognitive dissonance ni ni ayat dia macam kelang kabut sikit lah kan. Cognitive ni is macam ni kita bertindak balas. Dissonance ni adalah macam nak melarikan orang. So kadang-kadang design kita buruk sebab kita tak ikut principle dan kita tak ikut elemen yang betul. Dan kita sengaja untuk nak kacau dia. Contoh macam pop-up Pop-up tu adalah cognitive dissonance di mana kita sengaja nak ubah shift screen tu supaya kita nak ubah perhatian dia untuk membuat satu action. Dan kadang-kadang jadi, kadang tak jadi. Tapi most of the time tak jadilah sebab orang dah lali. Buka-buka website, kadang-kadang ada 3 benda kena tutup kan. First, pop-up announcement. Second, pop-up chat. Third, pop-up yang GDPR. Betul. So in the end macam dah masuk website dah kena tutup 3 benda tu, dah rasa macam malas dah sebenarnya nak browse. Dah ada effort dah nak kena lawan. So in the end, psychology ni more like kita kena faham user behaviour lah. Apakah Mana user kita nak bawa dia. And then macam mana nak gunakan knowledge tu untuk dapatkan supaya kita bantu dia untuk buat action tu lah on our website. Asha, saya ada soalan. Apakah do's and don'ts untuk design pada website? Do's and don'ts untuk design pada website. Do, make sure design tu, ni dari segi design lah consistent. It's very important to be consistent supaya orang tak adalah buka the next page, they have to relearn about how to use your website. Okay, because I would say you gelak semua apa tu. I would say consistency is most important. Okay, if you don't know any other principles, at least tahu pasal consistency lah. Okay, the don'ts ada banyak sebenarnya kan. Tapi when in doubt, just keep it simple lah. Keep it minimal. I would say. When in doubt, keep it minimal. So contoh sekarang bila kita pakai, kita ada page builder, Elementor, Oxygen semua ni kan. Make sure font untuk setiap page sama je size. Dan kita nak avoid yang bawah ni yang saya tulis ni, cognitive dissonance. Maknanya kita pergi page lain, dia bukan lain-lain size. Dia sama size je. Kalau H1 size ni, make sure page lain sama je H1 sama size. Dan kita tak nak user tu perlu belajar macam mana nak guna kita punya website. Okay. So ada apa lagi ke? Ada lagi ke soalan? Sebelum kita nak tutup. Ada apa lagi? So far macam mana feedback daripada kawan-kawan kita? Okay ke Aisyah mengajar hari ni? Kita buat benda ni tujuan kita patutnya kita kena patah balik lah. Tujuan kenapa kita buat live. Tujuan kita buat live sebenarnya kita nak memartabatkan design industri kita. Goal kita adalah kita kena naikkan Malaysia. Sebab sekarang ni kita nak competition kita stiff. Dengan Vietnam, dengan Indonesia, dengan Bangladesh pun dah cantik dah. Bangladesh tau. Takkan kita nak duduk kat dalam takut lama design buruk kangkang kera lagi kan?
Tak boleh tau. Kita dalam third world country, kita lah among the first. So kita tak boleh kalah dengan Indonesia, dengan Thailand, dengan Bangladesh. Okay? Saya harap boleh nampak macam satu example ke apa. Apa maksudnya tu? Nak tengok example. Dia Nak bila orang tengok example macam mana quiz. kita nak create. Mungkin sebab kita tak suka create orang lain punya design. Kalau boleh, kalau Tuan Alif sendiri ada design nak share, boleh lah kita buat create next time. Sebab kalau example, apa yang kita share ni more like theory and principle. So fahamkan konsep je at this moment. Fahamkan konsep and you kena belajar. Untuk you faham lebih lanjut, you kena cari topik tu and explore further. Sebab kat sini tak ada macam contoh macam I nak cerita pasal design principle kan. Kalau nak tunjuk example, that's like a whole another topic just for design principle. Okay, so kalau I design tunjuk principle sejam. okay. Tapi kalau nak tengok design yang generally good, okay, I would say kat lapa.ninja lah. I think Edwin ada share link tadi. Mana Ada. Kita dah share tadi. Tapi boleh scroll je lah. Buat I share sekarang. Ada. Okay. Ada. Yes. Lapa.ninja. Lapa.ninja. Ada another one, awards tu, AWWARDS, awards tu. Tapi yang awards tu, yang tu I tak recommend sangat untuk belajar design yang prompt action. Sebab banyak kat dalam tu dia memang aim untuk impressive sahaja. Diorang tak, sometimes it's very confusing. The message there is not that good. Memang awards tu just nak aim for the literally nak menang award je lah. So just nak tengok boleh, tapi I don't think it's a good example of good design yang prompt action lah. Lapa.ninja more holistic punya good example, I would say. Lapa.ninja, they approach dia lebih kepada marketing. So kita orang akan always refer to marketing. Sebab tak guna kalau ada website sekadar nak tunjuk cantik je. Kita tak nak cantik tau. Kita nak sales. I tak tahulah kalau korang macam mana kan. Tapi kalau I lah as a businessman, I nak duit supaya boleh bayar gaji orang, I ada profit yang boleh bayar kereta, boleh bayar rumah. Okay? So setakat itu sahaja perkongsian kita pada hari ini. Saya harap tuan-puan seronok mendengar dan rasa berkobar-kobar di hati untuk sambung belajar pasal design. And always remember, go back to basic. Lapa.ninja, betul. Yes, go back to basic. So kalau ada rasa macam keseronokan dan best benda ni, kita nak minta tuan-puan tolong share review lah. Okay? So, sekejap So the key take... Saya nak gulung nak gulung ni. Nak gulung sikit. Okay, so remember that design outcome yang kita come up with is not who we are. We are different person than our design outcome. So design outcome ni bukan our expression. Kita bukan nak I tak tahulah, tapi the common misconception is this romanticism with creativity kan, macam design ni kita ada romantic idea with creativity. Memang yes, creativity, tapi the fact is it's an outcome of how good our input and how good is our process. Sometimes it works, sometimes it doesn't. That's just facts. Macam Tuan Firdaus sebut tadi, memang facts. So no matter what, tanya balik. Okay, the key takeaway is understand what does the design solve. Okay, what does it solve? What's the purpose? Tu yang kena key takeaway dia. So once you understand that very deeply, and you have a good process, kan, you have a strong basic, then you tak ada apa-apa dah, you boleh handle. Apa-apa design je you boleh handle. And once you know this, it doesn't matter what type of designer you are. You pergilah jump lah from one design industry to another design industry. As long as you pegang 3 benda ni kan, faham tujuan, tahu apa input yang kita kena gather,
ada strong design basic, okay, and we know how to take feedback, then you akan jadi designer yang unstoppable lah. Okay, pergi je macam lompat lah ke mana-mana pun, you akan jadi designer yang very very good. Okay, Okay, harap bermanfaat lah kalau sharing hari ni. tuan-puan rasa benda yang kita buat ni bermanfaat, tak payah bayar duit. Kita tak terima duit. Tolong tinggalkan review, tinggalkan 5 bintang review. Okay, dengan ini dapat bantu kita supaya rank kita naik. Apa lagi Kita nak motivate. Dan Sebab kita benda nak ni kita buat motivate diri kita. So free. kita bukanlah buat benda ni seronok-seronok je, tak ada apa-apa hasil kan. Untuk kita orang tak ada hasil. So as long as benda ni beneficial to you guys kan, boleh share apa perasaan. Jangan cakap best je kelas kan. Tulis, link review rosak lah bos. Tak rosak, okay je. Baru Okay je test. Yes. Mungkin kena login Google kot. Oh, okay. Alright, so boleh buka link ni laman7.com/review, tolong review, share pendapat kelas ni macam mana live ni membantu anda. Share kat Twitter juga so that next time tak tertinggal. And mungkin kita akan try topik yang dalam lagi lah. Contoh macam color theory, alignment, golden ratio. Benda-benda ni sedap borak tau. Tapi diperlukan masa yang banyak lah. Macam sejam baru puas lah borak pasal benda ni. Also based on request juga. Based on request sebab sorry. Go. Based on request. So Aisyah dia akan handle semua yang design and saya akan handle semua yang SEO. Tapi 80% I SEO, 20% design. So Aisyah pun terbalik. Aisyah maybe 20% SEO, 80% design. But overall dia lebih kurang sama je sebenarnya. Kalau kita dah belajar banyak gila benda, you mash up, you will turn into an unstoppable monster. So ke situ yang kita nak pergi tau. Oh wow, ada orang nak masuk Kita baru nak tutup. Nak buka ke? Dah keluar dah. Tuan Fir. Thank you so much, Danny. Danny is our friend. Fir siapa? Jom. Firdaus ada suara ke? Tak? Itulah, kita dah on dah dia tapi dia terdiam. Assalamualaikum Fir. Assalamualaikum. Salam. Busy sikit biasa kita dengar saja just in on at the backstage. Fir, ada soalan apa-apa ke? Setakat ni okey, tak ada masalah. Tak masalah. Yang I think berkaitan just a small concern on the validation tu je lah. I think all designer is a user experience designer. Regardless of web app ke, poster design ke, anything lah. Betul. So I think I pun pernah dulu as macam we are designer, right? So we know everything related to the trend lah, right? But then when come to UX design, you know that every design you have to validate lah. If not, then your colleagues punya feedback also correct, you punya CEO also correct. So which one you want to filter? So like architecture also we do take insight from the people, culture, human behavior, climate, right? So that part of fact yang kita validate lah. If not, then people will say, why your design can also be like this, right? Why not be like this, for example? So reasoning tu datang daripada fact sebenarnya. Critical thinking tu bukannya macam tengok internet, orang tak tahu benda ni kan. Jadi bila dengar, okay, this one is creative. Actually creative pun datang daripada analysis lah. I think everyone designer should be like that lah, not only UX. So I think tu je lah part yang macam contoh dulu lah sekejap pendek je. So let's say lah dulu kita design contoh rumah ke building kan. So should have one persona. Maksudnya contoh M. Nasir, because what? Sebab ada designer ni dia suka puitis. So dia pilih M. Nasir so that nanti dia interview M. Nasir,
dapatlah every insight untuk apa cita rasa dia, then baru kita buat the design lebih kurang lah. So propose. So bila lecturer tanya, we have the very good reasoning lah instead of just petik or just goreng contohnya. So for me, every designer should have persona and then we test out lah. Because social media contohnya, ada dalam group tu 500k people yang very active contoh. So you just can post there and then ask for their feedback easily. Betul. Yeah. Sambung kepada Tuan Fi cakap tadi tu, design is science and mathematics, no matter what. Okay, so macam Tuan Fi cakap, bergantung kepada feedback. So feedback is a logical reasoning. So when you design based on feedback, at least you ada something to base on. Dia bukan macam shot sendiri yang macam kita sambil cangkung dapat ilham, right? Design. Bukan tau. Okay, so it has to come from something. So benda ni ada ialah proses. So proses ada outcome and mesti ada feedback and kita loop balik. Macam mana kita improvekan based on feedback tu. Okay, terima kasih Tuan Fir. Terima kasih Aisyah. Okay, so session saya hari Khamis pasal SEO pula. So siapa yang nak join, boleh join dalam group Telegram kita. Tunggu notification supaya tak terlupa. Kita ada juga set dekat Facebook. Tapi kalau tak nak, just nak tambah ya. Semak dalam hidup lagi kan. Tambahlah Telegram punya notification. Okay, so sekian saja daripada saya dan Aisyah. Terima kasih kerana tune in. Thank you so much. Thank you for being here. Bye. Assalamualaikum. Kalau ada soalan, teruskan bertanya di Twitter ataupun Facebook atau di mana-mana saja kita berada. Boleh juga nanti bila-bila tweet je kalau ada suggestion topik ke, kita akan consider, okay? Okay, bye. Bye.